Assalamualaikum dan salam sejahtera Bilitin Pahang edisi petang 2 Ogos 2021 bersama saya Jannah Kamarizaman. Kebawah duli yang maha mulia Sultan Pahang Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah al Mustain Billah berkenan mengenikan gelaran kerabat bergelar dan orang-orang besar negeri kepada tiga individu. Pengelola Bijaya Diraja ke bawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang Yang Hormat Datuk Haji Ahmad Hirizal Haji Abdul Rahman berkata, Baginda berkenan mengurniakan gelaran Yang Amat Mulia Tengku Panglima Besar kepada kerabat bergelar Tengku Datuk Seri Tan Sri Azlan Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar berkuat kuasa 30 Julai 2021. Orang besar berempat yang mulia Tengku Datuk Seri Haji Jikifli Tengku Ahmad dikurniakan gelaran yang dihormat mulia orang kaya Indra Segara berkuat kuasa 15 Julai 2021. Manakala orang besar raja Encik Arifuddin Muhammad dikurniakan yang hormat Tok Pentara Raja berkuat kuasa pada tarikh sama katanya dalam satu kenyataan hari ini. Menurutnya perkara 28 bahagian pertama Undang-undang Tubuh Kerajaan Pahang memperuntukkan bahawa raja pemerintah ialah punca bagi segala pangkat-pangkat kebesaran dan pangkat-pangkat kemuliaan di dalam negeri dan baginda sajalah seorang yang boleh mengurniakan gelaran-gelaran dan pangkat-pangkat kemuliaan dan mengadakan pangkat-pangkat kebesaran atau kuniaan. Selanjutnya fasal 1 perkara 29 bahagian pertama undang-undang tubuh kerajaan Pahang memperuntukkan bahawa raja pemerintah berhak mengenakan ke atas siapa-siapa jua baik raja atau bukan raja apa-apa gelaran atau pangkat-pangkat kemuliaan yang ada sekarang sebagaimana yang dinyatakan dalam jadual. Seramai 110 penduduk orang asli yang layak menerima vaksin COVID-19 daripada Kampung Paya Keladi Cegar Perah dan Kampung Becak Ketubi Teluk Gunung di sini telah melengkapkan kedua-dua dos suntikan vaksin mereka. Ahli Dewan Negeri Padang Tengku yang berhormat Datuk Mustafa Haji Long berkata, ini menjadikan kedua-dua perkampungan orang asli terbabit telah berjaya mencapai imuniti kelompok meskipun berlaku penolakan di kalangan penduduk kampung pada awal program outreach vaksinasi POV Covid-19 dilaksanakan. Beliau berkata walaupun pada peringkat awalnya berlaku penolakan di kalangan penduduk tetapi akhirnya sejumlah besar penduduk dari kedua-dua kampung ini telah bersetuju untuk menerima vaksin COVID-19. Yang berhormat, Datuk Mustafa sebelum itu telah menyampaikan bantuan prihatin Pahang BPP COVID-19 dan sumbangan daripada Jabatan Kemajuan Orang Asli Jagoan Negeri Pahang kepada penduduk di dua buah kampung terbabit selepas kesemua mereka menerima kad vaksinasi COVID-19. Beliau sangat berterima kasih kepada semua pihak yang berusaha untuk mendapatkan persetujuan penerimaan vaksin COVID-19 di kalangan masyarakat orang asli yang kebanyakannya menolak pemberian vaksin ini. Berkat kerjasama dan usaha yang bersungguh semua pihak, terutama Pejabat Kesihatan Daerah PKD Lipis, Jakowa Daerah Lipis, Pejabat Daerah dan Tanah Lipis, Penghulu, Ketua Kampung Cegar Perah dan pimpinan setempat termasuklah Tok Batin Harun Anak Kekabu yang menjadi contoh dan ikutan terhadap anak-anak buahnya yang akhirnya turut bersetuju menerima vaksin. Beliau berharap lebih banyak perkampungan orang asli dapat mencapai imuniti kelompok secepat mungkin sebelum tiba musim tengkujuh yang sering melanda daerah-daerah di Pahang termasuklah daerah Lipis. Seri Pahang FC berjaya menewaskan PJFC 1-0 pada aksi Liga Super di Stadium Darul Makmur Kuantan malam tadi. Gol tunggal dijaringkan penyerang import Angkauman selepas menewaskan penjaga gol PJ City Kalamullah Al-Hafiz Makrowi pada minit ke-15 sudah memadai untuk memastikan tiga mata menjadi milik Sri Pahang. Pada perlawanan itu, peluang terbaik lawan hadir menerusi Mahali Jasuli tetapi bola tendangan penyerang itu melepasi palang gol pada minit ke-28. Namun aksi separuh masa pertama menyaksikan Seri Pahang mendahului 1-0 ketika PJ City pula perlu mempertajamkan lagi jentera jika mahu memberi tekanan kepada tuan rumah. Bersambung babak kedua, skuad kendalian P Maniam lebih banyak melakukan serangan dalam usaha mendapatkan gol penyamaan. Karman hampir menambah gol kedua buat Seri Pahang tetapi bola sedikit tersasar di sebelah kiri tiang gol lawan pada minit ke-65. Bagaimanapun kedudukan 1:0 kekal sehingga tamat perlawanan. Sekian Berita Pahang edisi petang bersama Unit Komunikasi dan Media Pahang. Ikuti Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube dan Twitter. Teruskan bersama kami dalam Berita Pahang edisi malam untuk berita terkini di negeri Pahang. Assalamualaikum.